Left. Yeah. Left. Yeah. Left. Yeah. Come on, let's get. Left. Left. Yeah. Come on, let's get. Back, back, back. Yeah. Back, back, back. Yeah. Turn. Yes. Left. Yes. Yes. Left. Yes. Turn. Yes. Back, back, back. Yeah. Back, back. Left. Yeah. Left. Left. Back, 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 back. Left. Yes. Left. Yes. Turn. Yes. Молодец.